السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدين ودين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد warga gemana imannya dirahmati Allah taala sekalian pertama dan selamanya kita marafatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpahan kurnia, inayah dan kasih sayangnya juga lah. Kita dapat sama-sama bertemu pada pagi yang berbahagia hari ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati dan memberkati pertemuan yang diadakan ini insyaAllah. Selawat dan salam ke atas junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Ahli keluarga baginda dan para sahabatnya, para tabi'in, tabi'in, tabi'in dan doa berpanjangan buat umat Islam yang berada di Palestin, di Syria, di Yaman, di Sudan, di seluruh dunia agar Allah Taala berikan kekuatan dan kemenangan. Dan kita juga berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita diberikan kekuatan juga untuk berada dalam suasana ibadah, diberikan kekuatan untuk meningkatkan amalan. Lebih-lebih lagi kita berada di bulan Syakban. Hari ini dah 23 Syakban, maknanya tujuh hari lagi menuju Ramadan Al-Mubarak. Maknanya minggu depan dah pun masuk ke bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah taala berikan kita peluang dan kesempatan untuk bertamu di bulan Ramadan sekali lagi. Kerana hakikatnya tidak ramai manusia yang Allah taala uh, berikan kesempatan. Oh tahrilah masya-Allah. Tidak ada tidak semua manusia Allah taala berikan kesempatan untuk bertamu di bulan Ramadan. Ada yang meninggal semalam, ada yang meninggal bulan Syakban ada yang meninggal uh, pengakhiran bulan Syaban, ada meninggal bulan Rejab, ada meninggal akan ada yang meninggal dalam tempoh seminggu. Jadi kita doalah pada Allah Taala agar kita diberikan rezeki untuk bertemu dengan bulan Ramadan dan apabila kita menghampiri Ramadan sudah pastilah persiapan perlu dilakukan. Ya. Bila kita menghampiri Ramadan, persiapan perlu dilakukan. Umpamanya seorang ibu yang menanti kepulangan anaknya Macam mana kalau kita menantikan kepulangan anak Selalunya kita masak macam-macam Ya yeah? Kan ibu yang menanti kepulangan anak Kalau menanti kepulangan suami Mungkin tak berapa meriah sangatlah Ya yeah? Mungkin ikan bilis goreng yang dah simpan kat dalam balang tu <laughs> ha, Tapi kalau menanti kepulangan anak Oh ya yeah. Segala masakan dia ada Ada kambing Ada ayam Ada kepah Ada lala ada semua binatang di, la, di udara, binatang di darat, binatang di laut semua dihimpunkan atas meja. Suami balik terkejut. Wuih, macam zoo negara dah. Dapur tu punya meja. <laughs> Rupanya anak nak balik. Itulah umpamanya Ramadan. Ya. Kita yang kita tinggalkan setahun yang lampau sekarang ni dah berada depan mata. Takkan kita nak main-main. Ramadan setahun kita tinggal depan mata kita sekarang. Jadi sepatutnya buat persiapan macam mak pengantin buat persiapan. Kalaulah kita menanti menantu ataupun kita punya kita adalah sebagai tuan rumah. Sebagai menyambut tetamu pengantin kan. Mak pengantin selalunya dia sibuk apa? Tinggal seminggu ni majlis perkahwinan kecut perut. Tak salah saya lah. Pengalaman saya menaik pelamin. Mak pengantin kecut perut lah. <laughs> lama pula dah lama tak naik pelamin. Ha. Tapi dah tak ada lama sangat. Tak ada lama sangat. Dua tahun dah. <laughs> naik pelamin orang ada lah. Ha, kita naik pelamin ni kecut perut sebab tak tahu jemputan lagi, macam mana makanan lagi, macam mana dengan VIP lagi, macam mana stage lagi, macam mana kek lagi, macam mana flow event lagi. Jadi semua tu menyebabkan kita tak senang tidur lah orang kata. So sama jugalah kita nak sambut Ramadan. Sepatutnya kita tak lena tidur. Ya Allah macam manalah Ramadan aku tahun ni adakah lebih baik daripada sebelum-sebelumnya. Macam mana persiapan Quran, macam mana persiapan solat, macam mana persiapan puasa. Macam mana nak sedekah tiap-tiap hari, duit ada ke tidak. Semua tu perlu kepada perancangan. Dia panggil kalau kita tidak berpenat-penat membuat persiapan, kita terpaksa berpenat-penat untuk menanggung penyesalan. Kalau kita tak buat, kalau kita tidak menghadapi sakitnya persiapan, kita terpaksa menanggung sakitnya penyesalan. Penye sakitnya penyesalan tu lebih lebih parah. Kita tak nak menyesal di di kemudian hari. Ramadhan Ramadan berlalu, ustaz Quran saya masih lagi tiga muka surat. Bukan saya tak mengaca Quran ustaz, tak sempat-sempat nak baca Quran. Tak sempat-sempat sebab -sempat sempat tak rancang awal. Kalau kita rancang insya-Allah kena rancang. Setiap kali waktu solat, satu muka. Insya Allah sempat. Tapi kita tak ada masa, sibuk tak ke mana. Satu kali solat, kita rancang satu muka surat. Sebelum solat, dua muka. Lepas solat, dua muka. Sebelum solat, dua muka. Selepas solat, dua muka. Insya Allah, dua puluh muka surat habis. Dua muka surat, dua puluh muka surat boleh dihantamkan dengan kita hanya perlu cover dua keping, dua muka surat sebelum zuhur, eh sebelum solat dan dua muka surat selepas solat. Insya Allah dua puluh muka surat kita dapat. Tapi sebab kita tak ada prioritas, tidak ada keutamaan. Jadi kita tak dapat nak baca. MasyaAllah. Allah. Baik. Antara uh, persiapan yang perlu kita buat, pertama sekali persiapan ilmu. Ya, persiapan ilmu ni sangat genting ilmu tentang solat, ilmu tentang puasa, ilmu tentang sol, tentang sedekah. Tentang tentang solat itu menjadi penting sebab Ramadan dipanggil syahrul syahrul qiyam, bulan qiyam, bulan berdiri. Bulan mendirikan. Ya, man qama Ramadan barang siapa menghidupkan Ramadan, itu bulan hiduplah tu bulan qiyam. Sebab solat kena cek balik rukun-rukunnya. Rukun qawli, rukun fi'li, rukun qalbi. Ada tiga belas rukun rukun perbuatan, rukun percakapan, rukun hati supaya kita solat bertambah nilai. Solat tu sendiri dah tinggi nilai tapi ada kalanya kita buat pahala kecil, ada pahala ada kalanya pahala besar. Macam kita pergi pejabat, ada orang pergi pejabat gaji, gaji kecil, ada orang pergi pejabat gaji sederhana, ada orang pergi pejabat gaji banyak. Faham kan? Biasalah kalau kita pergi pejabat, ada yang datang pukul 6 pagi balik pukul 6 petang dia vacuum satu pejabat, dia buatkan air, dia padapkan meja. Tapi akhir bulan gajinya rm lapan Ada orang datang pukul 9 pagi, baliknya pukul 5 petang. Kerjanya tak buat apa lagi. Masuk pukul 9, pukul 10 belum kerja lagi. Nengok lagi cermin, pasang lagi tudung, tengok oding jatuh kena air. <laughs> kan? Ah, ha, belum belum kerja lagi. Masuk pukul 9 belum kerja lagi. Ah, ha, dia nengok lu pakai bedak, pakai foundation lah, apa tengok bedak apa semua biar putihnya di muka, tangan biar gelap tak apa. <laughs> ha, lepas tu duduk dekat kaunter senyum OOTD dulu. Ha. Itu standard lah. Tapi Ustaz gajinya RM5,000. Aduhai. Saya yang berpanas-panas, dia yang bikin panas Ustaz. Saya yang datang pukul 6 balik pukul 6 petang, dia pukul 9 pagi, pukul 5 petang, kerja apa idak main selfie aja. Tapi RM5,000 company bayar. Ha, nampak? Pegang laptop, cakap telefon, kadang-kadang TikTok sikit. Lepas tu beli, beli tu TikTok live. Dia buat kerja, live TikTok pun on juga. Aduh. Tapi gajinya RM5,000 Ustaz. Tapi ada seorang tu Ustaz, tak apa lagi lah. Yang tu nampak lah duduk kat meja. Ha, seorang tu langsung lah Ustaz. Datangnya pun dah pukul 11 pagi. Datang bukannya buat apa. Datang berkasi pejepun, tengok kerja orang. Dah siap? Dah siap? Kerjanya cari dah siap orang saja. Lepas tu dia masuk bilik bukan buat kerja apa pun tidur ah ha, tidur pakai baju pun butang sengit sebelah Punyalah teruk Tuan Haji ni Ya yeah. bila suruh sign dokumen dia boleh tanya pinjam pen Pen pun tak bawa Allah pula teruk datang pejabat kita Gondam datang bersemat-semat berwangi-wangi Dengan selipar Jepun butang baju sengit Tidur pula tu dalam bilik <laughs> Datang seorang minta sign, pen tak bawa. Bila nak sign, tahu tak tahu. mana nak sign? Mana nak sign? Tahu ustaz tahu gaji dia berapa? Gaji dia RM30,000 ustaz. Ha, saya yang penat daripada pagi, dia yang datang boleh tidur tak bawa pen, gajinya RM30,000. Ha, munasabah lah RM30,000 pasal dia owner syarikat. tu yang pakai siapa Jepun sengit sebelah butang baju. Yang RM5,000 tu mungkin manager. Uh, kalau manager tutup syarikat sebulan tak tahu nak buat kerja kalau yang yang yang, yang datang pukul 6 balik pukul 6 ni kalau berhenti so 10 orang lagi nak kerja macam dia sebab benda tu mudah saja buka swiss, buka lampu vacuum belak meja buat air itu kerja tu semua orang boleh buat bangla pun boleh buat tapi kerja yang yang tidur ni walaupun nampak dia tidur dia tenyeh nak sign tu itu yang mahal. The sign tu, ha, sign tu mau syarikat untung berjuta-juta, rugi berjuta-juta. Kalau dia kalau dia berhenti, syarikat pun tutup. Tu gaji dia tiga puluh ribu. So sama juga Ramadan. Ada yang masuk Ramadan, gajinya, pahalanya sikit. Ada yang masuk Ramadan, pahalanya gemuk-gemuk. Sebab bergantung pada nilai yang dia bagi masa Ramadan tu. Macam mana kita nak masuk nak letak nilai Kita kena tahulah apa benda yang sedang dinilai Kan kalau kita masuk ke uh, acara bola jaring Pakai ikutlah cara bola jaring Bolanya pakai tangan baliknya dalam jaring Kalau main sepak takraw caranya pakai kaki Sepaknya dekat gelanggang sebelah Kalau main badminton cara dia memang pakai tangan Tapi ada raket pula. tak sama dengan bola jaring Masuk acara ikut acara dia masuk gelanggang ikut acara dia. So barulah kita tahu dapat skor dia berapa. So sama jugalah masuk bulan Ramadan. Jangan sampai kita tak tahu acara orang. Jangan nanti tak ikut tema nanti. Ha. Orang pakai mak pengantin suruh pakai baju hijau muda. Awak seorang pakai kelabu tiap anjing duduk tepi. Jangan masuk gambar. Ha. Sebab tak ikut tema. Mana boleh tak ikut tema boleh ikut rombongan pengantin. Duduk tepi jap. Awak ni orang suruh pakai baju hijau pakai baju kelabu pula. Duduk tepi tak masuk gambar. Kalaupun nak gambar sendiri. Ha. So Ramadan ada temanya. Persiapan mesti dibuat ikut tema. Pertama sekali Ramadan dipanggil temanya Al-Quran. Ya, siapa yang tak raihkan Quran dia tak ikut tema. Nanti duduk seorang-seorang duduk tepi tak payah masuk dewan. Ha -ha. orang Quran dah start dah satu Ramadan. Eh sekarang dah ada orang start tadarus tau. Sekarang ni dah ada orang start tadarus Quran grup muslimat tempat saya tempat yang saya mengajar tu. Ustaz, kita cuti dulu je Quran ya sebab kami nak start Tadarus supaya malam 27 tu boleh khatam. Kami pun dah start. Tempat saya juga, ha, nampak? Muslimat memang champion lah tempat. Kalau bab Tadarus, Muslimat memang saya tabik spring. Muslimin, ha! Ya? Sepuluh Ramadan pun tak start lagi. Aduh, Kalau start pun slow je. Ha. Sudah-sudah khatam. Kita pun tanya, ni bila khatam ni? <laughs> eh, bila baca Quran? kami ni Ustaz baca kadang-kadang kami pakai MP3 je. Teruk betul tu Tuan Haji ni. Ya, kata nak peluk kuning lah, nak kambing golek, bacanya malas. Kalau baca pun merangkak. Ha, tu orang muslimin lah sebab ini grup muslimat saya up lah muslimat. Muslimin saya hentam sikit. Kalau grup muslimin, saya up muslimin lah. Ha, muslimat saya bagi dia ke tepi Ha, tapi maknanya kita kena raikan Quran Walaupun kita mungkin slow baca Quran Tapi Quran mesti letak tempatnya Tapi di kalangan orang yang khatam Quran Ada pahala sikit, ada pahala gemuk Bergantung pada apa? Bergantung pada bacaan Kalau dah kita baca Hamzah dengan Ain sama je rupa bunyinya Mana dapat pahalanya? Alhamdulillahirrabbilalamin dengan Hamzah Sedangkan itu huruf Ain InsyaAllah terima kasih semua yang hadir Sedangkan huruf Ain, kenapa kita baca huruf Hamzah? Apakah hukumnya kalau kita baca Al-Quran Rabbil Alamin itu baca dengan Hamzah? Rupanya salah, huruf pun salah. Bila huruf salah, rosak bacaan Quran. Rosak bacaan Quran, kalau kerana jahil, dapat dosa jahil. Kalau kerana engkar, dapat dosa mengengkarinya. Sebab tu kena betulkan makhras huruf Hamzah dengan Ain. Itu dipanggil persiapan ilmu. Pergi cek balik depan ustaz-ustazah. Ustaz-ustazah Ustaz, Ustaz, tolong cek mulut saya. Maklumlah mulut saya ni semua makanan saya makan. Burung di, di udara. Ayam di, di, di daratan. Ikan di lautan. Semua mulut saya kunyah. Jadi saya perlukan servis nak cek. Kadang-kadang gigi dah hilang. Setahun Ramadan, gigi dua, dua batang hilang. Ada yang cucu bawa lari, gigi palsu. Habis bocor nak sebut urofa tak boleh sebut dah gigi. Kenapa ajar gigi hilang? Cucu saya ustaz, saya main-main cabut gigi. Letak dalam cawan, esok dah hilang. Sampai anak telefon, Mak, gigi mak dalam beg sekolah anak ni. Ah, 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 ah. Macam mana pula gigi ada dalam beg sekolah? Rupanya opahnya hanya main-main cabut gigi, cucu kata boleh main kat sekolah. Eloklah tu bawa masuk dalam beg sekolah. Janganlah pergi cabut gigi depan cucu, ya. Ini semualah perangai. <laughs> disebut ha elok bagi baca Quran dah tak boleh sebut fa. Fa sebut tu betul. Fa mai'am mithqa. Fa mai'am. Fa lagi ha. Sebab gigi atas dah tak gigi dah tak ada. Bila gigi dah tak ada melekaplah gusi dengan bibir. Fa Ah. Ha. Gigi kena ada ya sebab tu mengaji saya cukup tekankan gigi mesti cukup. Kalau ada gigi kanan bocor tak apalah. Investlah sikit buat persiapan gigi palsu. <laughs> gigi palsu tak ada, aduhai. Susah kita nak check. Ya, yeah? fahamat huruf fa ke huruf pa. Ingat, yang pertama sekali tema tema Ramadan adalah bulan Quran. Jadi baca Quran ikut value yang betul. Khatam ya khatam, tapi tak ada tajwid bukan pahala dapat, dosa yang dapat. Baca Quran dengan tadabur yang faham. Kalau kita tak tadabur, kita dapat ayat riba, kita pergi riba buat buat muamalat riba. Padahal Quran kata jangan riba, Allah isytihar perang. Allah kata jangan dekati zina. Allah kata jangan berjalan dengan sombong. Allah kata jangan mengumpat, meng mengadu domba. Allah kata buat baik pada ibu dan ayah. Tapi benda tu kita tak praktikalnya tidak macam mana kita nak dapat nilai yang tinggi dengan Quran kita dah kata nak dapat gaji tinggi di pejabat datang awal tapi datang lambat macam mana kita nak dapat naik pangkat patut pukul 9 9.30 baru sampai pejabat macam mana nak dapat naik pangkat sebab tak boleh lah sebab tak langgar SOP syarikat sama juga Quran kita nak naik nilai tapi kita langgar SOP Quran tak jadi jadi Quran pertama bulan Quran. Ramadan bulan Quran. Ingat kan nombor satu Ramadan bulan Quran. Sebab apa? Sebab Ramadan diangkat darjatnya kerana Quran. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan turunnya Quran. Disebabkan Ramadan turun Quran. Quran Ramadan dijadikan penghulu bulan. Nabi Muhammad SAW bawa Quran. Nabi Muhammad dipanggil penghulu Nabi. Jibril bawa turun dipanggil bawa turun Quran dipanggil penghulu malaikat. So maknanya semua yang associated yang attached dengan Quran semua jadi tinggi. Kalau kita nak mulia baiki Quran. Ramadan bulan Quran, baiki Quran. Bacaan, pemahaman, amalan, hafalan dan sampaikan sikit. Pesan pada anak-anak kita, kamu orang kerja jangan lupa akaun KWSP mesti tukar akaun syariah pesan pada anak-anak siapa-siapa yang anak kerja. Semua akaun akaun kerja anak-anak mak tolong tukar akaun KWSP ni wasiat Ustaz Sabran. Tolong cek akaun masing-masing. Jangan masih lagi ada konvensional. Kamu esok kan nak terawih elok terawih tapi duit kamu elok je pakai dekat Kasberg. Elok je pergi spot toto. Kamu tukar langgang semayang duit tu oh, buat minum arak. Jangan. Pesan pada anak-anak tukar kepada akaun syariah mana-mana anak kita yang ada account bank yang masih konvensional. Tukar islamik sekarang. Yang mana-mana ada -mana kad kredit konvensional. Tukar ke kredit islamik sekarang. Mana anak-anak yang ada perumahan pembiayaan konvensional. Pergi jumpa bank bank yang islamik banking. Cakap saya nak refinancing, nak tukar. Ha, Alhamdulillah sudah ustaz terbaik. So pesan pada anak-anak. Ya, yeah, kalau kita yang dah tukar, anak-anak kita pesan. Sebab apa? Quran perlu disampaikan. Baik. Lepas tu pesan juga, kalau kamu di pejabat, janganlah kelang kabut nak mesej anak, anak orang ke jantan orang. Jangan. Jangan jadi penyondol. Pesan siap-siap. Jangan disondol bos tu. Tergal, tergolik dia dah lah pakai tongkat. <laughs> pesan. Ya, yeah, sebab kita tak tahu. Ialah sebab kat pejabat ni ada laki orang, ada bini orang, ada anak orang, ada bapa orang. 8 jam dekat pejabat ni jumpa laki orang tau. Tengok laki kita dulu ya yeah, handsome belajar kat UITM bila dah macam ni tengok alah rambut dah tak ada gigi dah tak ada kereta pula rosak ha, hutang keliling pinggang tengok laki orang wui ha, sama juga laki pun ha, itu kalau sebab audiens saya laki saya cerita pasal cerita pasal laki lah kalau audiens perempuan saya cerita pasal perempuan kalau laki saya cerita jangan tengok sebab tu dia kata ustaz tengok anak orang ingat anak sendiri tengok bini orang lupa ada bini ha tu laki punya Orang oh, lelaki punya perangai dia memang macam tu. Dia lupa dia ada bini. Haji, haji, haji. Hajah tu. Allah Akbar, astaghfirullahaladzim. Ha. Depan Kaabah dia lupa dia ada hajah. Dia nengok semayang bila kita solat, kita pandang Kaabah. Elok dia tengok ke kanan, ke kanan, ke kanan. Saya ajar Haji kenapa ke kanan, kanan mata. Ya Allah Ustaz banyak bidadari syurga. Itu bukan bidadari syurga tu orang Turki. Eh, hey, tengok depan Kaabah. Dia boleh nengok ke kanan, ke kanan. Ha, tu laki punya perangai dia lupa dia ada bini. Itu ha, tu selalunya tak berlaku lah. Tapi ada sekali dua lah berlaku ya. Tapi maknanya kita pesan pada anak-anak wala taqrabu zina. Jangan dekati zina. Sebab di pejabat ada pintu zina. Ya. So mana kata dalam kita menjadi manusia, jadi ibu dan ayah pada anak-anak, Al-Quran dibaca, difahami, diamal, dihafal, disampaikan. Baik. Satu-satu Ramadan bulan Quran. Yang kedua baru bulan puasa. Bila sebut bulan puasa, kita kena tahu benda-benda yang membatalkan puasa, benda-benda yang ben, uh, yang menambahkan pahala puasa. Apa perkara yang menambahkan pahala puasa? Macam mana pergi pejabat, gaji tak sama. Macam mana orang puasa, pahala tak sama. Pertama sekali, mesti sahur. Orang yang sahur, pahala banyak. Orang tak sahur, pahala sikit. Orang yang menjamuk orang buka puasa, pahalanya besar. Orang yang hanya makan, dia tahu, ha, itu pahala sikit. Yang ada kisah apa makanan saya? Apa menu saya? Apa makanan saya? Eh hey, awak patutnya kena fikir macam mana nak jamu orang makan. Asyik fikir perut sendiri je. Jamu orang makan. Itu pahala besar. Kalau makan semua orang boleh. Ha, kita kena jamu orang makan. Ha, ya begitu. Dan bila masuk bulan Ramadan, bukan sekadar kita hanya jadi orang yang dapat pahala sebab puasa. Kita kena tambahkan tu ekstra-ekstra pahala. Dan kena tahu perkara yang membatalkan puasa buat muraja'ah. Ada yang inhaler ambil ni, ambil ambil inhaler bila asma. Dah tahu dah ada asma, jangan kelang kabut nak kemas rumah angkat perabot, jangan. Sondul bertepuk sebelah tangan tak menjadi. Ah ha, betul. <laughs> Penyondol ni ialah dia macam ni lah. Kalau kita start menyondol, ada orang yang respon. Ha, tu kena hati-hati lah. Nanti kang ada yang kata, Ustaz, macam manakah hukum korek hidung, Ustaz? boleh tak makcik nak buka puasa dengan kori hidung sebab tak ada makanan? ah, ada yang mesej ustaz, saya dalam jam ni, ah, traffic jam. Tengok orang semua dah buka puasa, saya tak tahu nak buka apa. Boleh tak saya kori hidung buka puasa? Saya kata boleh, baca doa dulu ya. Allah malakas umtu, wabika kan. Nak kori hidung punya pasal, baca doa pula lah. <laughs> saya pun tambah lagi kalau kori hidung saja tak batal sembahyang dia, tak, tak buka puasa. Makan tak hidung tu baru ya. Oh, dia pun terbenam Ya Allah Ustaz Beku mata saya Kalau mak kata hidung <laughs> Dah tahu dah tahu Masuk jam Bawa kurma siap-siap Ni pesan pada anak-anak Kalau mereka kerja Pesan mesti kat motor Ada kurma sikit Dalam kereta ada kurma sikit Dekat pejabat ada kurma sikit Mesti ada kurma sikit-sikit Sebab apa? Sebab kalau kena buka puasa Ada kurma Ya yeah? Jadi Ramadan bulan Quran Ramadan bulan puasa Ramadan bulan apa? Ramadan bulan infak, Sedekah Jangan kita hanya minta orang sedekah kat kita, kita malas nak sedekah. Tak jadi gitu. Temanya bulan sedekah. Baik, kata Nabi SAW ada lima pahala, sedekah, lima sedekah yang tinggi pahala. Baik, ada lima pahala. Saya ambil ini penutup lah. Sedekah yang afdal yang pertama, sedekah pada benda yang kita sayang. Kalau sedekah apa yang kita tak sayang, itu membuang nama dia. Bukan sedekah. Bagi apa yang ada nilai sayang bagi. Jangan yang paling sayang kan demam pula. Yang ada nilai sayang Ya, daripada RM5, RM10 lebih sayang Yang uh, uh, RM1, RM5 lebih sayang Yang ada nilai sayang Kalau paling sayang, kan dia bagikan suami dia kan demam <laughs> Jangan, kan dia bagi handphone beli ya, Nak beli handphone baru, bagi orang Itu terlampau sayang Jangan bagi yang paling sayang Yang ada nilai sayang Kalau tidak, dipanggil membuang Yang kedua, sedekah pada ketika sihat terkena terkena kena bertahun-tahun. Yang masih sihat, masih sihat ni sedekah. Bila dah sakit tak ada nilai sedekah, nilainya jatuh. Sebab tengah sihat ni kita simpan sayang harta ustaz, nak pergi haji nanti. Ustaz nak kumpul duit nak pergi London. Ustaz nak simpan duit nak pergi uh, nak pergi New Zealand, nak pergi London, macam-macam tempat nak pergi tapi ada duit sedekah. Nilainya tinggi. Yang ketiga sedekah pada orang yang miskin. Sedekah pada orang kaya dia tak kisah pun dapat dapat tak dapat sudah. Tapi sedekah pada orang miskin, terima kasih banyak-banyak. Saya tak ada benda nak balas. Tiga. Keempat, sedekah dalam keadaan orang tak tahu siapa yang bagi. Kita bagi tangan kanan, sembunyi tangan kiri. Bagi-bagi, siapa bagi? Tak tahulah, makan je lah ajar orang dah bagi. Banyak pula tanya siapa bagi, siapa bagi. Makan je. Aa, kita bagi orang, orang tak tahu siapa bagi. Kita dapat pahala. Hebat. Dan yang kelima, sedekah pada kaum kerabat. Al-Aqribah. Sedekah paling afdol adalah pada kaum kerabat ati apa ayat dia Hakkahu berikan kaum kerabat ini hak mereka pagi okay. sedekah pada adik beradik sedekah pada adik pada mak ayah sedekah pada pada anak buah sedekah pada pak cik-pak cik sedekah pada mak cik pada mak saudara kalau boleh kumpul saudara mara dalam ni Google Meet ni pak buat saudara mara punya jumpa siapa sini yang tak cukup duit saya ada duit sikit Ha, sedekah afdal pada keluarga. Tapi mungkin segan. Kakak kita segan. Ha, dan juga yang terakhirnya adalah Ramadan bulan. Ramadan bulan. Uh, apa tadi? Ramadan bulan. Doa. Pastikan kita berdoa. Ada orang berdoa pahala sikit. Ada orang berdoa pahala gemuk. Kita nak doa pahala gemuk. Gemuk. Jangan mana, mana? Kena faham. Faham maksud doa, insyaAllah pahalanya banyak. Jadi insyaAllah lah saya kira sampai di sini saja. Mungkin ramai lagi hospital ramai nak pergi kerja, ramai nak jumpa orang. Nanti kita sambung lagi mudah-mudahan. jadi apa yang baik tu daripada Allah Ta'ala yang, kurang, yang lemah tu datang daripada diri saya. Mohon maaf di atas kekurangan. Terima kasih atas perhatian. Aku lumaza tasma'un. Aku lukau lihada wa astagfirullahaladzim li walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astagfirullah wa atubu ilaiki. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الى الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم